dalam keadaan banjir ini, kita dapati ada segelintir masyarakat, anggota masyarakat yang mengambil kesempatan. Ada yang mengatakan bahawa mereka terdesak dengan bekalan makanan terputus. Ada yang mengatakan bahawa mereka mengambil itu bukan untuk keperluan mereka, bahkan untuk diagih-agihkan kepada orang ramai. Jadi untuk makluman tuan-tuan sekalian, bahawa di semua pusat-pusat kawalan tempat kejadian ini telah pun disediakan dengan bekalan-bekalan makanan yang mencukupi, yang di mana semua orang boleh datang untuk mengambil bekalan mengikut keperluan masing-masing, tanpa mengira sama ada mereka itu warga negara ataupun bukan warga negara. Jadi ini adalah merupakan bantuan kemanusiaan yang disediakan oleh kerajaan, dan semua orang adalah dialu-alukan untuk keperluan masing-masing. Jadi setakat ini pihak PDRM telah menerima sejumlah 7 kes yang dilaporkan berlakunya kejadian pecah premis sama ada kilang ataupun tempat-tempat ataupun kedai-kedai yang menjual makanan dan juga keperluan harian. Dan PDRM telah pun membuat siasatan dan beberapa tangkapan telah pun dibuat terhadap kes-kes yang dilaporkan, dan siasatan yang semunasabah dan sewajarnya akan dilaksanakan oleh Polis Diraja Malaysia. Di masa yang sama juga, bagi tujuan untuk memastikan bahawa kejadian yang sama tidak berulang, PDRM juga telah meletakkan khususnya di kawasan yang terkesan dengan bencana ini, sekarang ini di Sri Alam, sejumlah 30 tim cantas CID melibatkan 120 anggota, pegawai dan anggota, bagi tujuan untuk memastikan bahawa kejadian-kejadian sedemikian tidak lagi berulang. Dan juga yang berkaitan dengan isu yang ditularkan berkaitan dengan sebuah kenderaan yang konon dikatakan cuba dibawa lari oleh tow truck, kes tersebut juga telah pun kita selesaikan dengan menangkap satu lelaki iaitu pemandu tow truck yang berkenaan, dan kita sedang menjalankan siasatan berkaitan dengan insiden yang berkenaan.